Jadi alhamdulillah, insyaAllah malam ni kita akan berbicara beberapa perkara, tak banyak pun. Satu, penamaan calon pula dan simpang jeram Sabtu ini. Siapa calon-calonnya saya takkan pergi secara detail lah. Yang tu akan diumumkan pada esok hari. Esok hari atau lusa, lebih kurang macam itulah pengumuman dia. Dan insyaAllah dengar cerita gaji penjawat awam akan dinaikkan dalam bajet akan datang. Ini dengar cerita kan, mungkin ada dibicarakan, jadi bincangkan juga di peringkat parlimen kot. Benda tu ada dibincangkan. Dan kenapa perkara ini berlaku? Kenapa perlunya perkara ini berlaku? Dan kenapa perlunya kerajaan mengambil inisiatif ini? Dan apa kesan dia kepada ekonomi negara dalam tempoh 2-3 tahun ke 5 tahun yang akan datang? Last sekali Cikgu Bat tibai Muhyiddin Yassin. Kenapa? Saya ada satu audio Cikgu Bat really tibai Muhyiddin Yassin. Tapi bukan audio dia berdepan, tapi dia punya voice note. Voice note dia, someone sent to me. Dia memang tak puas hatilah dengan apa yang berlaku. Dan kenapa ketidakpuashatian itu berlaku dan apa yang berlaku di Negeri Sembilan sehingga menyebabkan kejadian tersebut berlaku. Baik, sebelum itu, pertama sekali kita nak ceritakan bahawa penamaan calon akan berlaku pada Sabtu ini di Pulai, Parlimen Pulai serta Parlimen di Dun, Simpang Jeram di Parlimen Bakri. Pada hari Sabtu ini insyaAllah pada pukul 9 pagi lah kot biasanya. Penamaan calon pukul 9 pagi. Dan kedua-dua tempat tersebut akan diwakili oleh Parti Amanah daripada Pakatan Harapan. Dan insyaAllah kita akan menyaksikan calon saya tak berani nak announce. Yang tu nanti tunggu Parti Amanah sendiri announce lah calon tersebut kan. Kita nak announce ni kata melanggar bendol pula. Saya biarlah Parti Amanah yang Allah jatuh. Biar Parti Amanah yang announce. Jadi itu inilah untuk malam ini insyaAllah. So kita harap kalau boleh ada yang ada di Simpang Jeram atau yang ada di Pulai, kalau sekiranya nak turun membantu ataupun nak turun pada hari penamaan calon, bolehlah turun membantu calon tersebut. Okey. Dalam masa yang sama, ini satu pengumuman PM umum tambah geran iTekad 8 juta bantu usahawan. Baik. Perdana Menteri telah mengumumkan kerajaan akan menambah peruntukan geran sebanyak 6 juta untuk peruntukan program keuangan sosial iTekad bagi membantu perusahaan mikro, kecil dan sederhana, khususnya golongan B40, kata Perdana Menteri. Beliau berkata ini akan menjadikan jumlah bantuan keseluruhan iTekad untuk tahun ini adalah 10 juta, meningkat daripada 4 juta yang telah diperuntukkan di dalam belanjawan 2023. So, dalam belanjawan yang lepas, Perdana Menteri mengumumkan bahawa iTekad hanyalah 4 juta, tapi kemudian sekarang ini Perdana Menteri mengumumkan lagi bahawa 6 juta ditambah untuk iTekad ini sehingga menjadi jumlah adalah 10 juta. Katanya kerajaan bertekad untuk menghapuskan kemiskinan negara dan mengurangkan jurang antara golongan kaya dan miskin. Kalau iTekad sudah berjaya dengan 4 juta dana awalan Kementerian Keuangan berserta andaian lebih banyak penyertaan bank dan ada lagi dana tambahan dari Bank Negara Malaysia, maka saya boleh tambah dari 4 juta kepada 10 juta untuk tahun ini, katanya. iTekad merupakan program penaung diwujudkan oleh Bank Negara Malaysia bagi membantu usahawan mikro berpendapatan rendah memperkukuhkan pengurusan keuangan dan kepintaran dalam perniagaan ke arah menjana pendapatan yang berterusan. Okey, itu yang kita kena war-warkan kepada rakyat kita berkenaan dengan bantuan-bantuan kerajaan dan iTekad ini ditingkatkan daripada bantuan mikrokredit ni daripada 4 juta yang diumumkan dalam dalam belanjawan yang lepas dinaik ditambah 6 juta dan sekarang ini menjadi 10 juta. Now, dalam masa yang sama, Perdana Menteri dikatakan akan mengumumkan kadar kenaikan gaji bagi pegawai kerajaan dalam belanjawan tahun ini yang dijangkakan pada bulan Oktober 2023. Pembacaan belanjawan tersebut akan diumumkan pada Oktober 2023 ini. Dan di dalam belanjawan tersebut juga menyentuh banyak isu dan antara yang menarik yang ditunggu-tunggu adalah berkenaan dengan revising ataupun merevisekan baliklah. Semakkan balik semula gaji pegawai kerajaan yang dikatakan ada 12 tahun tak pernah disemak lagi daripada segi tangga gaji 2013. Last 2013 2013, so 10 tahun lah, 10 tahun tak disemak tangga gaji dan sebagainya. So berita baik untuk pegawai kerajaan. Dalam masa yang sama, bila kita bercakap tentang gaji pegawai kerajaan, kita juga akan ada bercakap tentang gaji pegawai swasta, pekerja-pekerja swasta. So pekerja swasta tidak dilupakan, di mana sekarang ini kerajaan telah mengemukakan inisiatif untuk apa orang kata mengadakan apa yang dipanggil sebagai gaji what do you call that, gaji progresif. Gaji progresif. Gaji progresif bagi memastikan bahawa what do you call that, gaji progresif memastikan bahawa daya saing daripada segi gaji, daripada segi pendapatan akan dapat ditingkatkan. Nah, kalau kita tengok usaha kerajaan ini, aim dia satu, tuan-tuan. Pertama, aim kerajaan adalah untuk menghapuskan miskin tegar. Itu yang pertama. Terima kasih Diana. Diana Anwar suka bagi RM1.90. Apa nama, aim yang pertama adalah untuk menghapuskan miskin tegar. At least by the end of this year. Mungkin agak sukar ujung tahun ni nak miskin tegar tu terhapus semua, tapi sekurang-kurangnya usaha itu akan dilaksanakan dengan sebaik mungkin. Nah, dalam masa yang sama, ada juga usaha yang sama juga adalah untuk memastikan bahawa dari segi pendapatan kita meningkat. Kan ramai di antara kita, gaji pemula kita amat rendah, sangat rendah gaji pemula kita, dan gaji pemula tidak beza dengan 10, 15 tahun. Kadang-kadang 20 tahun lepas pun gaji pemula kita masih sama. Malah kalau kita tengok secara purata, gaji kita untuk mereka berusia 20 sehingga 24 tahun, mengikut kajian daripada DOSM, Department of Statistics, hanya lebih kurang RM60, tinggi sikit daripada gaji minima. So, itu dianggap sebagai masih rendah dalam industri kita. Kenapa? Antaranya, selama puluhan tahun ini, kerajaan kita tidak invest dalam teknologi baru. Sebab itu, kenapa kerajaan sekarang ini, kerajaan madani ini, invest dalam teknologi baru. So, kita kena kurangkan kebergantungan kita kepada balak, kepada peladangan, kepada minyak, dan juga kurangkan kebergantungan hanya kepada construction umpamanya. Dan kita kena explore teknologi baru, antaranya seperti renewable energy. Kita kena explore kepada perkara-perkara. Renewable energy ni kenapa, tuan-tuan? Kalau renewable energy ni ada di dalam negara kita, investment yang nak dibuat oleh negara luar masuk ke dalam negara kita is actually high. So, we are talking about renewable energy, solar. Kita talking about hydrogen. Kita talking about electricity. Empangan. Kita talking about wind, for example. Mungkin kat negara kita ni, wind tu tak kurang lah. Tetapi, at least daripada segi apa orang kata renewable energy kita itu ada, dan kita boleh harness dan explore teknologi lain. Kita tak boleh bersaing dengan negara jiran dalam apa orang kata cheap labour. Kita akan kalah. Kita akan kalah kat Indonesia, kita akan kalah dengan Vietnam umpamanya, kita akan kalah. Tetapi kita boleh compete dalam apa orang kata intelligence punya industri, di mana kita boleh jual our intelligence kepada negara-negara luar. Di sini kita boleh compete dengan mereka dan kita boleh jadi negara maju. Tetapi dalam masa yang sama, ada orang kata, Iswardi asyik B40 je, M40 macam mana kan? T20 tak adalah, tapi M40 macam mana? So Anwar mengeluarkan pendapat, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, kerajaan tidak pernah mengabaikan kebajikan golongan M40. Beliau berkata, dakwaan beberapa pihak bahawa pendekatan kerajaan lebih tertumpu kepada B40 sehingga mengabaikan kumpulan yang berpatuan sarjana itu adalah tidak tepat. Jadi beberapa langkah telah kita ambil, tetapi andaian beri lebih kepada B40 itu tidak betul. Sebagai contoh, semua sekolah MRSM termasuk Kolej Melayu dan lain-lain, manfaatnya kepada golongan paling miskin itu sangat kecil, tidak sampai 1 atau 2%. Sebab itu saya usulkan kepada Menteri Pendidikan baru-baru ini menyatakan semua sekolah khas dicadangkan atau tidak pun mesti diperuntukkan 1 hingga 5% sahaja bagi yang benar-benar miskin. Kalau tidak, kesenjangan itu akan terus berlaku, kata beliau. Anwar berkata demikian ketika berucap dalam satu jalinan kerjasama iTekad di Kuala Lumpur. Kalau nak bincang bentrokrasi antara sekolah terbaik di Kuala Lumpur dengan sekolah di Kapit, Sarawak, itu maknanya menggagaskan satu formula yang tidak menekankan keadilan. Ada satu pihak cakap meritokrasi, satu pihak lagi kata kuota. Saya fikir kedua-duanya harus digabungkan. Jadi mesti ada juga yang meritokrasi. Kalau tidak, kita tidak akan angkat yang terbaik dari kalangan kita. Now, sama ada affirmative action. Maksudnya, kita kena fokus kepada Bumi Putera saja, ada kuota. Ataupun berdasarkan meritokrasi. Bagi saya, kerajaan sekarang ini melihat the equality of opportunity rather than equality of output. So, apa beza equality of opportunity? Equality of opportunity adalah kita kena melihat kepada peluang dan ruang. Peluang dan ruang yang adil di kalangan semua masyarakat. Dan kita kena faham, seorang yang berada di pedalaman Sarawak, seorang yang berada di pedalaman Kelantan, seorang yang berada di pedalaman Sabah umpamanya, walaupun dia pergi di sekolah yang menyediakan kemudahan yang sama sebagaimana yang duduk dekat Kuala Lumpur, bandar di Selangor, bandar di Johor, bandar di Pulau Pinang, tetapi akses dia kepada pendidikan, teknologi dan sebagainya menyebabkan peluang untuk dia nak berjaya itu akan kurang berbanding dengan mereka yang ada sumber pendidikan, sumber maklumat, pendapatan yang lebih tinggi. Saya ambil contoh anak-anak, bagi seorang satu keluarga di mana dia lahir di kalangan M40 T20 umpamanya, dia boleh pergi tuition at least seminggu 3-4 kali dengan bayaran yang mahal, guru tuition guru tuition yang private umpamanya. Dengan seorang yang kena pergi sekolah 20-30 km, mungkin naik bot, mungkin mak bapak dia hantar. Dulu saya naik bot pergi sekolah, jangan tak tahu. Kan? Tak sama. Sebab apa? Dia nak kena habis masa dia. Lepas tu, mak bapak dia pun tak mampu nak hantar dia pergi private tuition umpamanya. Jadi, bila yang anak di bandar yang dengan segala kemudahan ini mendapat straight A, kemudian anak yang di luar bandar atau yang tak berpengetahuan ini mendapat katakanlah 2A, kita tak boleh kata, oh yang 2A ini gagal, yang straight A ini berjaya. Kita tak boleh kata macam tu. So, kita kena tengok equal opportunity berdasarkan kepada keadaan atau circumstances mereka. Di sini lahirnya keadilan. Di sini lahirnya keadilan yang kita perjuangkan selama ini. So that's why kita kena tengok kuota itu ada, meritokrasi itu perlu, tetapi perlu dilihat juga circumstances atau keadaan yang menyebabkan kenapa kita nak kena bagi bantuan kepada dia dan sebagainya. Dan juga kepada M40 sebenarnya banyak bantuan-bantuan, dan insya-Allah dalam dalam bajet yang akan dibentangkan nanti, banyak juga tax rebate umpamanya. Berkemungkinan kita sekarang ini nak menyehatkan rakyat, berkemungkinan kami juga nak memperjuangkan satu tax rebate, iaitu menyehatkan rakyat Malaysia dengan kaedah-kaedah tertentu. Yang tu nanti kita akan ada penghuraian. Mungkin kita harap kerajaan juga dah mula melihat kepada aspek makanan kesihatan umpamanya, kan? Memurahkan makanan-makanan yang sihat, suplemen-suplemen yang memberi kesihatan umpamanya, dan juga mengurangkan tumpuan, dan juga fokus kepada masuk hospital, perubatan. Yelah dah sakit masuk hospital itu tak apalah, tetapi kita sekarang ini mengalami masalah obesiti yang agak teruk. So bagaimana cara kita nak mengurangkan, di samping kita kata kena gaya hidup sihat dan sebagainya. Kadang-kadang kita sibuk nak jogging pun susah. So, kita kena perkenalkan juga satu lagi aspek, iaitu pemakanan sihat. Suplemen tertentu yang boleh membantu kita dalam mengamalkan amalan hidup sihat, dan sekaligus akan mengurangkan daripada kos perbelanjaan kerajaan di dalam berbelanja untuk kesihatan, perubatan dan sebagainya. Untuk malam tuan-tuan, kerajaan membelanjakan bilion ringgit untuk nak membantu dan juga memastikan rakyat kita ni sihat. Dan kita kena faham, daripada segi bajet yang dikeluarkan oleh kerajaan ni terlalu besar, dan kos untuk perubatan di negara kita masih antara yang terendah di rantau di dunia sebenarnya. Even nak pergi hospital pun RM1 je kena bayar. Cuma kita tahu tak tahu sahaja. Baik.